So SND ni benda apa pula? SND ni kita pernah-pernah belajar. Ya, kita pernah-pernah belajar maksudnya pergi kelas SND. Contoh pergi kelas SND. So dia akan terangkan tentang yang pertama supply. Konsep ni apply dekat mana-mana. Semua akan cakap benda tu. Okay, saya pun akan cakap benda yang sama. Supply, demand. Korang nak buat bisnes pun korang kena tahu supply demand ni juga. So penting ke? Ya, sangat penting SND ni. Cuma di dalam chat, okay, di dalam chat ataupun dalam market kita nak tengok ni, dia ialah sideways. Settle masalah. Okay, sideways. SND ialah supply demand dan ialah sideways. Settle. Tak perlu pun nak bincangkan lebih detail. Nak tahu lebih detail pun, nak tahu lebih detail pun, at least korang tahu root dia apa. SND ni ialah sideways. Tak payah pening kepala, fikir je. Oh, sideways. So sideways ni macam mana pula rupa dia dalam chart? Okay, sideways ni kalau bentuk candle, korang akan nampak candle yang macam ni. Sebagai contoh, okay, alright, ini ialah sideway type 1. Okay, type 1 maksudnya benda yang korang akan nampak dalam chart ada macam ni je. Ni pun dikira sideway, tapi ni sideway kecil. Okay, fokuskan apabila saya bercerita tentang pattern-pattern ni, hanya satu time frame ni. Contoh, kita hanya melihat di dalam time frame TF H1, katakan contoh eh. Jangan tanya saya, tuan-tuan, ini untuk time frame mana? Tak, jangan tanya saya macam tu. Saya tunjuk ni macam ibarat macam general. Secara generally. Betul lah sebut kan, generally. Okay, secara generalnya. Tak kisahlah mana-mana time frame pun. Secara general saja, secara keseluruhannya, saya nak tunjuk benda tu, sideway tu macam mana. Okay, bukan kat H1. Kalau saya tulis H1 kan, korang ingat kat H1 je. So kat daily boleh ke tak? Ada soalan-soalan macam tu pula. So saya tak suka soalan-soalan macam tu. Saya buang H1 tu. Dan saya beritahu, ni secara general. Korang nampak kat mana-mana time frame, benda ni tu dah kira sideway lah tu. Okay, so ni yang pertama, bentuk dia. Okay, bentuk yang kedua, ni bentuk yang kedua. Contoh bentuk yang ketiga, sekejap, dua bentuk ni lah sebenarnya. Okay, dua bentuk ni je. So ini dalam bentuk candlestick. Okay, ini dalam bentuk candlestick. Okay, ini dalam bentuk candlestick. Bentuk line chart dia akan menjadi macam mana? Sideway tu, saya tengah cerita pasal sideway tu macam mana. Dia akan jadi macam tu. Okay, yang ni pula dia akan jadi macam ni. Okay, so apa yang saya tengah bagi tahu sebenarnya, sideway ni bentuk dia macam mana? Sideway ni sebenarnya bentuk dia macam mana? Bentuk dia macam ni je. Kalau korang buka line chart, yang ni candlestick, yang ni bentuk candlestick, dalam bentuk candlestick macam ni. Okay, dalam bentuk line chart rupa dia macam tu pula. Dan dalam sideway punya cerita, kalau line chart korang akan nampak macam ni, turun sideway tu. Sama dia macam ni ke. Ni semua sideway. Sideway dia ni. Ni sideway dia. Ni. Yang gigi-gigi banyak kat satu tempat. Berada di satu tempat. Okay. Berada di satu tempat. So, apa nama? Jadi itu ialah SND. Jadi tak perlu. Sekarang ni apa yang saya cuba sampaikan ialah SND tu ialah sideway. Settle. Senang ke susah? Cuba sebut. Kalau orang tanya, SND tu apa? Aku dah belajar lah, dia supply demand kan? Tak, SND tu sideway. Senang tak? Sideway tu macam mana? Dia tanya je sideway tu macam mana. Kau lempang, kau cakap pergi belajar. Tak cukup kau ni nak tanya aku ni. Kau memang kau sendiri pun tak nak belajar, kau pergi tanya aku soalan-soalan tak apa-apa tu. Jangan tanya sideway tu apa. Sideway tu saya dah lukis dah macam ni. Ni sideway. Tanya lagi. Sideway tu macam mana? Tak tahu lah. Okay, contoh. Tak nampak kat sini. Dua-dua saya tak nampak lah. Saya nak tengok kat chat. Contoh eh. Jadi saya tunjuk kat chat. Alright, sideway. Dalam ni,
korang nampak tak bila kita lukis pakai candlestick, bila kita tunjuk dalam candlestick, korang jadi tak nampak sangat. Tapi saya dah tunjuk tadi, betul? Ni tengok, cuba tengok pattern bentuk dalam candlestick macam ni, ialah pattern 1. Betul? Yang ni pattern 2. Macam tu kan? Korang nampak lah cerita dia. Lepas tu kalau tengok dalam line chart ni, dia ada bentuk ni, bentuk macam ni, bentuk macam ni, bentuk macam ni. Banyak lah kan? Betul kan? Okay, semua dah nampak. Jom kita tengok kat chart. Bila tengok dalam chart, apa yang korang akan nampak? Ibarat macam, ibarat macam pula, ni candle turun, ni candle naik seketul, ini candle, dia jadi macam ni tak? Sama tak? Sama tak? Ini sideway. Senang. Okay, tu ialah sideway. Lagi mana sideway lagi? Ni? Sideway tak? Sideway? Ni pump. Ni sideway dia. Sebab dia gigi-gigi. Tuan muda, saya jujur terus-terang, saya tak nampak pun mana gigi-gigi yang tuan muda cakap tu. Okey, tak ada masalah. Korang nampak tak kat kawasan atas ni? Okey, dia ada bar chart, candlestick dan juga line chart. You pilihlah line chart. Bila tukar line chart yang bentuk garisan dan tanpa candle ni, baru nampak kan? Ni yang tuan muda cakap. Ni juga yang tuan muda cakap. Ni gigi-gigi yang tuan muda cakap. Ini gigi-gigi-gigi-gigi yang tuan boleh cakap. Ini gigi-gigi-gigi-gigi yang tuan boleh cakap. Ini gigi-gigi-gigi-gigi yang tuan boleh cakap. Benda yang bergerak ke kanan. Faham? Dia macam tak ada arah. Dia tak ada macam macam mana cakap? Kalau ke atas ni ke atas, kalau ke bawah ni ke bawah. Tapi apa ni buat? Atas bawah, atas bawah, duk main kat situ. Ini kita panggil sebagai sideway. Okay, jelas eh? Ada lagi tak yang nak tanya saya? Sideway tu benda apa? Okay, sideway tu benda apa? Saya tengah beritahu pasal SND itu ialah sideway. Kalau orang tanya, supply demand tu kan? Aku belajar hari tu dengan tapi aku tak faham sangat lah dia ngajar. Sebab dia ajar laju eh. SND tu dia macam supply demand eh. Supply lah. Dia tengah terang macam tu je. Kau pandang muka dia, aku cakap sideway. SND tu sideway. Dah lah, kau tak payah panjang-panjang. Sideway. Macam tu je. Simple. Jadi memudahkan kita belajar. Urusan belajar jadi mudah. Okay, settle. So itu ialah sideway. Sekarang ni nak cari sideway pula. Nak cari sideway dalam market pula. Sekarang inilah market yang bergerak sekarang. Saya letak line ni. Cuba tengok tarikh dia. 28 hari bulan 5 2021. 28 hari bulan 5 2021. 28 hari bulan 5 jatuh pada hari Jumaat. Okay, 28 hari bulan 5 jatuh pada hari Jumaat. Betul lah, market tu tak ada Jumaat, betul lah tu. So ni, this is current situation. Market dah memang stop. Hari Sabtu tak bergerak, hari Ahad tak bergerak. Isnin ni nanti dia akan bergerak daripada sini. So kita dah tahu, ini ialah current price. Bila current price kita dah tahu, kita boleh cari SND. Itu yang pertama sekali kita akan cari. Nah, sekarang ni yang buatkan korang tak faham dekat mana, cuba kalau korang tengok betul-betul, dia dah duduk dekat SND ke belum? Tunggu, saya baru nak belajar ni. Saya pun tak tahu SND tu kat mana. Okay, ni yang pertama. Sahab. Betul? SND tak? SND. Lagi? Sahab. SND tak? SND. So, korang ada dua tempat SND, betul ke? Betul. Marking. Okay. Settle lah kerja. Tak susah. Alright. Bila dah marking macam ni, dia sama konsep SNR. Dia sama je konsep SNR bila korang dah marking macam ni. Konsep SNR apa? Bila korang dah marking line chart, you kena buka candlestick. Bila buka candlestick, barulah you nampak ada shadow atas, shadow bawah, betul? Jadi shadow atas, shadow bawah ni lah yang you kena fulfillkan. Tapi make sure you tahu dulu zone mana. Contoh macam zone ni, daripada sini, saya tak nak panjangkan, saya pendekkan. Okay, ini je zone SND dia, ni pun zone SND dia. Okay, ni kita nampak. So kita buka lah candlestick. Pump. Bila buka candlestick, nampak tak dia ada paras tertinggi kat sini. Ha, itu. Dan paras terendah dekat bawah ni. Yes, itu. So saya buangkan yang belah sini, SND ni tu saya buang. So apa yang korang nampak? Apa yang kita nampak? Kita nampak dia turun. Betul dah, dia buat sideway. Dia turun. Maksud ni nama dia apa? Bila dia turun macam ni, turun sideway, boom, turun. Ini nama dia ni, nama dia yang turun ni dipanggil sebagai BO,
bukan breakfast. Okay, break out. Jadi breakout ni apa yang kita buat? Dah tahu breakout, dah tahu break, dah tahu break. Ah ha, ini rule sampai mati. Saya selalu sebut dekat student. Rule sampai mati. Apa itu? Eh apa itu pula? Apa itu rule sampai mati? Rule sampai mati kau orang kena jaga benda ni. Apa dia? Selepas break apa dia? Break, retest, sorry, retest, entry. Bagus. So, korang dah tahu SND, supply dan demand, korang dah tahu. Jadi, tunggu dia break. Eh, ya dia break. Tapi adakah dia betul-betul break? Waktu dia break ni, kalau tanya saya pun, saya tak tahu yang dia tengah break. Kalau tanya saya lah, tanpa saya buka multi time frame, saya tak akan perasan pun dia break. So, macam mana cara dia? Cara dia ialah, bila dah ada break, mesti kena retest. So, mana retest dia ni? Retest. Betul tak dia datang? Ada rejection je dalam retest ni. Apa function retest? Apa function retest? Korang faham tak function retest tu? Bukan retest tu maksudnya patah balik saja semata-mata, tak. Retest ni dia mencuba balik sama ada betul ke aku ni dah breakout. Bila dia dah breakout, dia mesti retest balik. Dan retest tu apa function dia? So sama juga bila market naik ke atas, cara dia nak bagi tahu yang dia dah tak nak, dia akan buat, saya bagi tahu direct, dia akan buat engulfing. Okay, engulfing ni ada dua jenis. Satu bullish, satu bearish. Okay, bullish engulfing, bearish engulfing. Engulfing atau CRS, candlestick reversal signal.